Okey, malam ni tuan-tuan dalam perbincangan kita menerusi kitab La Tahzan. Don't be sad. Jangan bersedih. Dr. Ain Abdullah Al-Qarni dia bagi satu lagi tips. Supaya kita ni lapang, tenang, fikir benda yang positif. Antara salah satu cara nak fikir benda positif iaitu ingatkan diri anda dengan syurga. Dia kata. Jika anda menderita kelaparan, kekurangan, kesedihan, penyakit yang tak sembuh-sembuh, kerugian, dizalimi, disakiti, maka ingatkanlah diri anda pada kenikmatan syurga yang kekal abadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin. Afdalus salati wa atamu taslim. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. الحمد لله الذي جعلنا مسلمين ثم الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون أشهدوا ونشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته ومن استنى بسنته إلى يوم الدين اللَّهُ افتح علينا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين <applause> لقد قال الله تعالى الله بفرمان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله Haqqatu qatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Serakalahu alazim wahai orang yang beriman bertakwalah kepada Allah dengan sebenar-benar takwa dan janganlah kamu sekalian mati melainkan mati dalam keadaan tunduk dan patuh kepada Allah. Alhamdulillah kita mengucapkan puji syukur pada Allah dengan ucapan alhamdulillah dan kita buktikan syukur itu melalui perlakuan kita dan bukti yang paling mudah untuk tunjuk bahawa kita bersyukur dengan Allah adalah kita buat apa yang Allah suruh dan kita usaha juga untuk tinggal apa yang Allah larang. Cabaran kita adalah nak buat baik insya-Allah boleh buat baik. Tapi nak tinggal jahat itu yang susah. Orang jahat perompak sekalipun memang kadang-kadang tujuan dia merompak adalah untuk nak tolong orang maknanya pada dia dia merompak untuk nak bantu orang. Maknanya pada dia dia nak buat baik. Jadi nak bagi tahu tuan-tuan buat baik ini mudah. Tetapi nak tinggal kejahatan itu susah. Jadi kita sangat berharap Allah bantu kita. Bukan sekadar boleh buat baik tapi Allah bantu kita untuk tinggalkan kejahatan, kemaksiatan dan khususnya kejahatan atau maksiat yang ada kaitan dengan manusia. Sebab kalau kejahatan antara kita dengan Allah, pintu taubat Allah itu luas dan Allah nak ampunkan sangat mudah. Tapi kalau buat jahat dengan manusia, mengambil hak orang, mengumpat, fitnah dan sebagainya bukan sekadar kita berdosa. Tapi dosa itu bukan mudah nak dihapuskan melainkan orang yang kita buat zalim itu memaafkan kita. Kalau dia tak maaf tuan-tuan, muflis kita di akhirat. Muflis. Rasulullah pernah bertanya dekat sahabat, manil muflis? Siapa orang yang muflis? Sahabat jawab, mala dinar wala dirham. Orang muflis ni orang yang tak ada duit emas. Orang yang tak ada duit perak. Tak ada dinar, tak ada dirham. Rasulullah SAW balas. Rasulullah kata orang muflis bukan tak ada duit orang muflis dia datang pada hari kiamat dengan solat dia dengan puasa dia dengan sedekah dia. Mana amal soleh dia banyak. Tetapi sebab dia ada masalah buat jahat dengan orang. Dia mengumpat, dia menyakiti, mengambil hak orang dan sebagainya. Maka menjadikan pahala-pahala dia dia kena bagi dekat orang tu. Satu-satu dia kena bagi. Sehingga kan bila dia kehabisan pahala sedangkan ada ramai lagi orang yang menagih pahala daripada dia maka mengakibatkan dia terpaksa pula menanggung dosa orang-orang tersebut. Nauzubillah tuan-tuan nak bagi tahu risiko kalau buat jahat yang ada kaitan pula dengan manusia. Jadi mudah-mudahan Allah lindungi kita dan keluarga kita daripada terjebak dengan maksiat. Tak kira lah, maksiat kita dengan Allah apatah lagi maksiat kita dengan manusia. Tuan-tuan sekalian Suara saya boleh dengar tak? Eh? Yes? Ini bukan berlepas balik konsep ni. Ini berlepas balik batuk. batuk Alhamdulillah makin kurang suara baru nak recover. Okay, malam ni tuan-tuan dalam perbincangan kita menerusi kitab belah tahzan. Don't be sad. Jangan bersedih. Dr. Ayn Abdullah Al-Qarni dia bagi satu lagi tips. Supaya kita ni lapang, tenang, fikir benda yang positif. Antara salah satu cara nak fikir benda positif iaitu ingatkan diri anda dengan syurga. Dia kata. Jika anda menderita kelaparan, kekurangan, kesedihan, penyakit yang tak sembuh-sembuh, kerugian, dizalimi, disakiti, maka ingatkanlah diri anda pada kenikmatan syurga yang kekal abadi. Sekiranya anda benar-benar meyakini jalan ini, iaitu jalan agama ini dan juga jalan ujian-ujian musibah ini, dan kita redha dengan semua perkara itu nescaya anda mampu mengubah setiap kerugian menjadi keuntungan dan setiap bencana menjadi nikmat <tuh> kita sakit mana ada orang seronok dengan sakit elok-elok kita semayang elok tiba-tiba sakit nak rokok susah nak sujud susah ataupun ditimpa dengan demam dan sebagainya Memang kalau satu sudut rasa stres, tertekan, nak makan pun tak selera, nak bau apa-apa pun tak boleh. Dekat rumah kita jadi sensitif. Orang bising sikit tak boleh. Tertekan hidup kita. Jadi macam mana nak keluar daripada tekanan tu? Maka ingatkan penderitaan. Penderitaan ini adalah jalan bawa ke syurga. Tak ada orang yang boleh masuk syurga melainkan dikenalui jalan payah dekat dunia. Para nabi, para sahabat, orang-orang soleh mereka ni diberi ibetilak. Walaupun mereka orang yang paling dekat dengan Allah, orang yang paling disayangi Allah, tapi ujian dalam hidup mereka paling tinggi. Dan ujian itu bukan sebab Allah benci mereka, tak. Sebab Allah sayang, Allah bagi dia ujian satu-satu. Mana ada Nabi yang senang, lapang hidup, mana ada. Orang-orang soleh. Malah imam mazhab yang kita hari ini beramal dengan ajaran-ajaran ilmu-ilmu yang dibawa oleh mazhab-mazhab. Mereka semua hidup dengan penuh kepayahan. Dan kepayahan itu dijanjikan dengan syurga oleh Allah Tanda orang yang redha Kita sebut redha selalu Kita kena redha, kena redha Kita cek dua perkara Redha ni ada dua jenis Satu, kita redha dengan Allah Kedua, Allah redha dengan kita Cara untuk kenal kita redha dengan Allah Apa sahaja Allah bagi dekat kita Khususnya yang kita tak suka maka kita terima apa saja ketentuan Allah. Mal la yusibuna illa ma kataballahu lana huwa maulana. Apa saja yang Allah timpakan dekat kita, dekat kami, semuanya Allah dah tetapkan. Dialah Tuhan yang melindungi melindungi kita, dialah yang jaga kita, dia tahu apa yang dia nak bagi dekat kita. Orang yang reda dengan Allah, apa saja yang Allah bagi. Walaupun di luar planning dia, di luar perancangan dia, dia plan lain, dapat lain. Dan yang dapat tu pula, dia tak satisfy, dia tak puas hati. Maka, dia reda dengan benda yang dia tak puas hati itu. Itu tanda yang kita ni reda dengan Allah. Antaranya inilah penyakit, kesedihan, kepayahan, musibah. Itu bukti kita reda dengan Allah. Bukti Allah reda dengan kita pula, iaitu apa? Allah akan support. Allah akan bantu kita buat baik. Untuk mentaati Allah. Dan Allah akan halang kita daripada buat jahat. Itu bukti Allah reda kita. Kita takut juga tuan-tuan. Eh? Jadi sekarang ni saya dah semayang. Saya dah sedekah. Saya dah cuba jadi baik. Tapi ada dua tiga maksiat ni saya tak boleh tinggal lagi. Adakah Tuhan tak reda saja? Kita kena fikir. Kita kena cari jalan. Macam mana? Ya Allah, maknanya kau tak redha lah ni. Sebab aku masih lagi buat maksiat. Walaupun aku dah buat ibadat. Jadi, kena cari jalan. Macam mana nak meraih redha Allah tu? Supaya sikit-sikit maksiat pun akhirnya ditinggalkan, ditinggalkan. Kalau dulu mungkin 10 maksiat. Sekarang tinggal 2 je yang kita tak boleh nak tinggal lagi. Maknanya Allah sedang ingin beri keredhaan. Cuma belum. Ada 2-3 benda lagi yang kita kena tambah dalam ibadat kita. Supaya redha Allah bertambah. Redha kita dengan Allah kita menerima ketentuan-ketentuan Allah khususnya yang kita tidak suka bukti Allah redha dengan kita adalah kita mula mentaati Allah dan meninggalkan larangan-larangan Allah. Jadi tuan-tuan sekalian, bila Dr. Aid Abdullah Al-Qarni bagi tahu, ialah stres dalam hidup ni sampai bila-bila pun akan berlaku. Ujian-ujian dalam hidup tak akan putus. Lagi kita baik, lagi kita hebat, lagi banyak ujian. Dan ujian itu adalah cara untuk Allah mengajar kita. Beza dengan cara manusia mengajar kita. Manusia mengajar kita dengan cara dia mengajar, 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 cukup bulan, cukup tahun, dia bagi exam, dia bagi ujian. Ni sekarang anak-anak SPM, musim ujian ni. Belajar setahun, hujung tahun exam. Cara Allah mengajar kita, dia bagi ujian, ujian, ujian. Setiap hari dia bagi ujian. Supaya kita belajar pada setiap ujian. Dia beza, tuan-tuan. Maka sebab itu, bila kita diuji, stres, ingatkan diri dengan syurga. Ingatkan segala kekasih-kekasih Allah. Semua itu, mereka diberi ujian-ujian dan mereka layak untuk dapat syurga. Tengok 10 orang sahabat Al-Mubashiru Nabil Jannah. Sepuluh orang sahabat yang Nabi berjanjikan mereka dengan syurga. Mana ada semua yang senang. Semuanya satu-satu ujian menimpa hidup mereka. Dan mereka deserve untuk dapat syurga. Manusia yang paling berakal adalah mereka yang sentiasa melakukan sesuatu berorientasikan akhirat dengan meyakini bahawa akhirat itulah lebih baik dan kekal abadi. Sebaliknya, manusia yang paling bodoh di dunia adalah mereka yang memandang dunia ini sebagai tempat mereka, rumah mereka dan tujuan akhir dari semua impian dan harapan mereka. Manusia yang fikir dunia ini adalah orang yang paling sedih, paling susah, paling sesak dada ketika menghadapi sesuatu musibah atau ujian dan dialah orang yang paling menyesal ketika ditimpa sesuatu bencana. Itu semua hanyalah kerana mereka memandang dunia ini sangat penting bagi mereka. Bila mereka tidak dapat dunia, maka mereka sangat tertekan. Mereka tidak pernah memikirkan hal yang lain iaitu akhirat selain kepentingan dunia. Tidak melakukan sesuatu kecuali dunia. Bahkan mereka seolah-olah tidak rela sedikit pun keceriaan dan kegembiraan mereka di dunia dikotori ataupun diusik. Jadi apa saja dibuat semua pasal dunia, dunia, dunia. Dia lupa bila kejar dunia ni, kalau kita tak dapat, kita akan stres. Tapi kejar akhirat, memang Tuhan akan bagi kita stres. Okey? Bagi kita tekanan, bagi kita ujian banyak. Dan rupanya di sebalik ujian itu, Allah selalu sebut dekat ayat, Wabashir, wabashir, berikan khabar gembira. Wabashir sabirin, berikan khabar gembira kepada orang yang sabar dengan ujian-ujian Allah. Berikan khabar gembira. Tuan-tuan <coughs> sekalian, maka untuk menjadikan kita yang boleh ingat dengan syurga, bagaimana untuk kita nak letakkan diri kita di kalangan mereka-mereka yang mudah untuk dapat syurga, ada enam ujian yang Allah bagi dalam hidup kita yang kita kena tempuhi. Dan semua enam ujian ni bukan benda yang mudah. Mungkin bagi kita mudah tiga empat perkara, mungkin ada satu dua perkara yang mungkin susah. Ada orang enam enam ni tak lepas lagi. Dan enam enam ni bukan perkara yang mudah. Disebut dalam surah al muminun ayat satu hingga sebelas. Ada beberapa ujian-ujian ataupun jalan-jalan untuk nak dapatkan syurga. Dan jalan tu tidak mudah. Ayat 10 dan 11 surah Al-Mu'minun Allah bagi tahu humul warithun alladhina yarithuna al-firdaus hum fiha khalidun Mereka-mereka yang berusaha menempuh enam jalan ini mereka inilah berhak mewarisi syurga Al-Firdaus Dan mereka akan kekal di dalamnya selama-lamanya So enam <coughs> golongan ataupun enam jalan itu Disebut menerusi ayat 2 hingga ayat 9 al mu'minun Jadi malam ni kita cuba nak cek sikit-sikit Okay Supaya kita cuba nak keluar daripada tekanan hidup kita menerusi enam-enam perkara ni. Yang pertama Allah sebut dalam ayat yang kedua alladzinahum fi salatihim khashi'un iaitu orang yang dalam solatnya dia khusyuk dalam solat orang mukmin yang betul-betul berjaya dia solat dan solatnya betul-betul khusyuk orang yang tidak berjaya tetapi dia solat juga. Oleh kerana solatnya tidak dapat khusyuk, maka solatnya tidak membentuk personaliti dia. Surah Al-Ma'un. Fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Surah Al-Mu'minun fi salatihim khashiyun. Surah Al-Ma'un an salatihim sahun. Bunyinya hampir sama. Yang satu fi dalam solat dia kena khusyuk. Yang tak berjaya tu dia solat tetapi tidak ada hasil. Hasil dari solatnya tak ada. An salatihim. Hasil dari solat dia jadi orang yang lalai. Maknanya bermaksiat dia dekat luar solat. Karakternya tak ada, akhlaknya tak ada walaupun dia solat. Al-mu'minun Al-Ma'un. Al-Mu'minun syurga. Al-Ma'un neraka. Celaka pula semayang. Sebab semayang tidak membentuk personaliti. Allah bagi tahu semayang ya boleh buat masuk syurga. Tapi bukan senang kita nak menghadapi solat. Bukan senang. Walaupun kita dah bertahun-tahun semayang, kadang-kadang ada orang yang dia struggle untuk semayang. Bukan tak nak, senang dia boleh semayang. Tapi dia diuji dengan apa? Was-was. Ambil wuduk lagi dia dah problem. Buka paip lagi dia problem. Belum lagi berwuduk. Buka paip. Ada orang ujiannya sangat besar. Ada orang okey. Wuduknya okey. Semayangnya pula problem. Fatihahnya. Rukun fa'linya. Ini ujian. Ujian orang yang semayang. Ada orang bacaannya bagus. Semua was-was tak ada. Semua tak ada masalah semayang. Dia diuji dengan malas pula. Malah nak pergi masjid, mayang lewat. Tapi semayang bagus. Berbanding dengan yang was-was tadi, semayang datang awal, bersungguh-sungguh dia nak pergi masjid. Semua orang ada ujian dengan solat. Dan kita semua diuji oleh Allah. Kadang-kadang kita takut pula, kita berbangga pula dengan solat kita. Walaupun kita dah mudah untuk solat. Tapi kerja kita asyik membanding-bandingkan ataupun condemn orang lain yang mungkin solatnya lewat atau solatnya tak sama macam kita. Nauzubillah kadang-kadang kita terfikir kita lebih baik maka itu masalah musibah yang besar bagi kita. Hari ini alhamdulillah orang buat kempen solat subuh macam Jumaat tuan luar biasa eh. Bermula dekat Bukit Damansara akhir sampai ke Johor yang paling viral sekarang ni 12000 orang eh sembang subuh. Kena buat dua kali semayang. Masya-Allah Mudah-mudahan Allah beri kita semua istiqamah dan niat yang baik untuk datang subuh itu bukan kerana nak terlibat dengan kempen semata-mata tetapi dia boleh encourage kita boleh jadi istiqamah mudah-mudahan dan semoga Allah bagi pahala yang besar kepada mereka yang initiate program ni yang organize program ni yang influence orang lain untuk buat kempen macam ni. Semoga Allah bagi dia saham yang banyak insya-Allah. Dan kita doa juga dekat siapa-siapa di kalangan kita termasuk saya yang mungkin malas ataupun yang mungkin berkira-kira lagi nak datang masjid aa, mungkin dengan KPK kempen, kempen ni boleh jentik hati kita untuk nak rajin pergi masjid jadi tuan-tuan sekalian nak bagi tahu dekat kita semayang nampak mudah tapi dia bukan senang ujiannya sangat banyak kita yang dah boleh semayang hari ni nak dapat ujian khusyuk bukan senang khusyuk dia kena bermula dengan faham Setelah dia betul-betul faham solatnya, barulah dia akan boleh solat betul-betul. Baru ni ada satu video viral orang hantar kat saya. Tentang seorang imam di Indonesia. Dia meninggal masa sujud dalam semayang. Tuan tengok video tu. Bertuahlah dia. Allah pilih eh. Boleh meninggal dunia ketika semayang. Alhamdulillah. Nikmat siapa yang tak nak macam tu. Tengah sujud. Tiba-tiba dia tak bangun-bangun. So, CCTV tu capture CCTV. Bila tengok balik dalam video CCTV tu, makmum yang dekat belakang imam tu, bila dah lama sangat sujud, dia pun bangun. Dia pun angkat kepala. Tengok imam sujud lagi. Tak tahu ada berapa minit. Ya. Lepas tu, makmum yang kedua pun angkat kepala. Tengok sujud lagi. Nasib baik, setelah beberapa ketika imam yang duduk tengah sujud tu, dia tumbang. Nasib baik, dia tumbang. Jadi, makmum bila angkat kepala, nampak dia tumbang, barulah makmum pergi ke depan. Bayangkan kalau imam tu tak tumbang-tumbang 2 hari tuan-tuan. Jenuh makmur lain sujud 2 hari tak panggil bangun, bangun. Eh? Ok lah. Alhamdulillah. Rezki lah orang tu boleh meninggal. Cuma kita tengok apa solution yang dia buat masa semayang tu. Tengok sujud lama-lama tuan-tuan. Agak-agak tuan-tuan khusyok tak? Ni apa hal imam tak panggil bangun ni? Apa hal ni? Apa hal ni? Angkat kepala tu imam sujud lagi. Angkat kepala tu imam sujud lagi. Angkat kepala tu imam dah tumbang. Apa yang kita nak buat dekat imam ni? Yang saya nampak dalam video tu yang seorang ni pergi terus dekat imam, yang seorang lagi terus angkat takbir. Okey tak video tu? Dah okey tak solution tu? Kalau tanya saya ada problem lah. Sebab setakat yang saya amati video tu imam baru sujud yang pertama. Jadi saya tak pasti makmum yang belakang imam tu dia pergi ke depan dia angkat takbir tu apa dia? Sedangkan belum sujud kedua lagi. Jadi dia buat apa? Dia ulang balik solat atau dia buat apa? Jadi nak tahu kita ni khusyuk tak khusyuk semayang, kita faham bila berlaku apa-apa dalam semayang, macam mana kita nak react dengan semayang tu. Solution, solution. Saya tak pastilah Masjid Al-Falah pernah tak berlaku kes-kes kritikal tengah semayang. Pernah tak? Masjid pernah tak berlaku? Kok-kok lah kejap lagi imam nak buat test sekejap lagi. Kan kita nak tengok kelangkabut tak makmur malam ni. Okay? Macam-macam kes ya. Eh? pernah berlaku macam-macam eh? kes dan akhirnya kelang kabut semua orang memang tak khusyuk dalam masa tu kenapa imam ni kenapa imam ni kan ha, jadi solat khusyuk dia bermula dengan faham lepas faham barulah dia akan tak fikir benda lain dah jadi ujian dengan solat khusyuk je ujian besar tapi dengan ujian itu kita boleh masuk syurga solat dan kita nak dapat betul-betul solat yang betul dan solat yang dilakukan betul-betul Solat tu mesti betul dan buat betul-betul. Itu barulah solat yang khusyuk. Kalau buat betul-betul sekalipun tapi solat tu tak betul pun tak jadi juga. Yang kedua disebut dalam surah Al-Mu'minun untuk dapat syurga tu walladzina hum anil laghwi mu'ridun. Perkara lara dalam hidup dia akan tinggalkan. Perkara yang sia-sia dalam hidup. Lara. Larang yang pertama benda dosa. Benda yang confirm haram dan dosa. Itu larang. Ni confirm kena tinggal. Yang kedua perkara yang larang iaitu makruh, perkara yang ditegah. Memang kalau buat tak dosa, tapi perkara makruh ni kalau tinggalkan berpahala. Ha, jadi kalau kita boleh tinggalkan perkara makruh, contoh nak masuk masjid pastikan badan tak berbau, mulut tak berbau. Benda tu makruh, masuk masjid dan kelam mulut berbau dan sebagainya kan. Badan berbau. Dia tak haram tapi makro. Okey. Jadi. Perkara lara ni perkara haram dan makro. Yang kedua. Perkara lara ni tuan-tuan adalah bila kita buat benda yang harus yang dibenarkan. Tetapi perkara yang dibenarkan itu. Menjadikan kita jauh dari Allah. Maka dia jadi lara. Contoh, sembang sembang tak haram sembang tapi bila sembang sampai semayang lambat sembang sampai start mengumpat sembang cari salah orang dia dah mula menjauhkan kita daripada Allah maka sembang tu jadi lara tengok TV tak haram dia jadi lara bila ha, bila kerja rumah tak settle anak-anak terbiar tengok pula rancangan yang tak sepatutnya ha, dia mula jadi lara TV tu tak lara lagi sebab ada orang dia terus buat judgement apalah Tuan Haji tak padan dengan orang masjid beli TV sampai 60 inci. 80 inci. Apa dah tua-tua ni tak payah tengok TV. Oh dia terus buat judgement. TV tu tak lara ha? kalau betul rancangan yang dia tengok. Kalau TV tu boleh menyatukan keluarga dia. Man, eh? daripada anak semua untuk main game jadi dia ada TV besar-besar. Itulah cara dia bonding dengan family. Mungkin negara rancangan-rancangan yang bagus mungkin ya. Eh. so dia tidak lara lagi yang laranya bila TV itu menjauhkan dia daripada Allah. Sukan tak lara. Tapi kalau sukan itu boleh membahayakan, sukan itu kena buka aurat, sukan itu dah mula ada pertaruhan, judi, maka dia jadi lara. Jadi semua benda dalam hidup ni banyak yang harus. Tapi dia akan start jadi lara, maka dia tinggal Okay. Dan bagi setengah orang yang menjadi ahli ibadat. Oleh kerana dia menyebukkan dirinya dengan perkara yang wajib dan sunat. Maka yang harus pun dia tak sempat nak buat. Bukan sebab yang harus tu lara bagi dia. Tapi oleh kerana dia nak sebukkan diri dia dengan wajib. Dengan perkara-perkara wajib. Dan juga nak sebukkan dengan zikir, dengan cekuraan, dengan benda-benda yang sunat-sunat yang lain. Maka keutamaan dua perkara wajib dan sunat menyebabkan dia tak sempat buat yang harus. Uh, maka inilah contoh orang yang anil lagwi mu'ridun. Dia mula untuk tinggalkan perkara-perkara yang lara dalam hidup. Bagi dia walaupun tengok TV itu harus. Tapi Quran lebih penting bagi dia. Ha. Uh, maka itu lagi hebatlah tu. itu. Ini tak lama lagi Ramadan. Alhamdulillah kita nasib baik ada Ramadan. Ramadan dia boleh support, boleh bantu kita untuk jadi orang yang mengutamakan benda yang lebih utama. Nak sembang banyak pun malas. Sebab nak baca Quran banyak. Okey, nak melepak tengah malam pun malas dah. Pergi lepak kau pula lain boleh lepak kedai kopi tapi tak. Malam banyak lepak masjid, tarawih apa pukul berapa, lepas tu tak rarus lagi. Lepak masjid banyak. Jadi benda-benda yang boleh buat pun dia dah tak buat pada Ramadan. Jadi Alhamdulillah ada orang yang konsisten daripada Ramadan lepas sampai sekarang sepanjang tahun dia macam Ramadan. Jadi orang macam ni dia seolah-olahnya nak dapat anugerah syurga yang kedua iaitu meninggalkan perkara yang lagha ataupun yang sia-sia dalam hidup. Yang ketiga tuan-tuan, ini -tuan, nak ingatkan diri dengan syurga ni supaya kita tenang hidup. Yang ketiga wal ladhinahum aniz zakatifailun iaitu orang yang bayar zakat dia cuba untuk usaha sucikan harta dan jiwanya dengan zakat. Tuan-tuan, bayar zakat bukan benda yang mudah. Mungkin okay? baru ni hujung tahun baru ni viral, selebriti dan juga usahawan, influencer bayar zakat sejuta lebih, dua juta tuan-tuan. Oh -tuan. uh, dahsyat kita nampak hebat tuan-tuan dan mereka pun menzahirkan dia pun bayar zakat tu kita tengok tu kita rasa Allah hebatnya orang macam ni. Ini bukan isu riak tak riak mereka tidak riak tuan-tuan jangan kita nak buat menghukum mereka riak. Malah setengah ulama membahaskan orang yang buat sedekah yang wajib ni memang mereka dibenarkan untuk tunjuk itu betul sedekah tifana imahi. Kalau kamu zahirkan sedekah kamu dah ulama sebut sedekah itu adalah zakat. Fana imahi itu baik bagi kamu. Kamu kena tunjuk yang kamu bayar zakat. Macam tu. Eh, ya, riak tak riak tu bukan kerja kita untuk kita nak menghukum orang. Tuan-tuan, tapi bagi tuan badan, tak tahulah. Saya yang bayar bayar zakat baru berapa ringgit pun rasa kadang-kadang, oh banyak ni. Taklah banyak macam tuan-tuan. Tapi saya tak terfikir macam mana orang ni boleh bayar 2 juta, 1 juta lebih. Hebat tuan-tuan. Eh? Senang ke nak keluar 2 juta macam tu je? Wuih, bukan senang. Tapi, bila dia fikir pasal syurga, ingatkan diri dengan syurga ni. Dia tahu berkat, bisnes berkat. Orang akan terus support bisnesnya. Dan dia yakin, aku bayar dulu sikit-sikit, Allah bagi. Banyak aku bayar, banyak Allah bagi. Dan saya punya pengalaman jadi speaker lembaga zakat Selangor dengan PPZ. Dua negeri ni, saya banyak bagi pasal zakat. Yang saya selalu jumpa tuan-tuan, Orang yang bayar zakat tahun ni banyak ni... Tahun depan dibayar lebih daripada tahun ni. Bermaksud pendapatannya bertambah. Jarang lagi saya jumpa orang yang bayar zakat... Tahun depan dia jadi terima zakat. Jarang. Maknanya... Zakat itu memang berkembang. Berkembang. Bukan sekadar berkembang dari sudut pahala... Berkembang dari sudut harta itu sendiri. Jadi... Bukan senang nak buat zakat. Tapi oleh kerana mereka mengingatkan diri mereka dengan syurga... Struggle lah tuan-tuan. Bisnes macam-macam. Eh. Sepak, terajang dalam bisnes. Kena tipu, kena kejar sana, sini, semua. Tapi bila boleh bayar zakat, kuasa lapang dah ada tuan-tuan. Kuasa lega boleh bayar. Boleh bayar pula, lebih pula. Maka, semua kepayahan-kepayahan tadi akan hilang dalam hidup. Sebab kepala dah mula fikir pasal syurga tadi. Tak apalah aku susah pun kalau duit banyak. Tak penting aku lapang. Nah, jadi, bayar zakat. Ini juga ciri orang yang berjaya yang ketiga orang beriman yang berjaya walladzina hum lizakati iaitu dia ada harta dia sucikan harta dia dan juga disucikan jiwa dia daripada sifat kedekut dan sifat penting diri maka disucikan dengan bayar zakat yang keempat nak ingatkan diri dengan syurga antara ujian kita dalam hidup walladzina hum lifurujihim hafizun kita ada faraj, kita ada kemaluan dan nafsu syahwat, seksual. Semua kita ada. Yang lelaki suka perempuan, yang perempuan suka lelaki. Adilnya Allah, Allah beri kita kemaluan dan Allah beri kita nafsu. Untuk kita guna kemaluan itu dengan cara yang sah, cara yang hak, cara yang betul. Dan dengan kemaluan tu, walaupun nampak kemaluan tu macam satu benda yang tak payah cerita lah Ustaz. Tapi tak, kemaluan juga ada cerita oleh Allah dalam Quran dan dia boleh jadi jalan masuk syurga. Bermaksud kemaluan yang sama boleh jadi jalan ke neraka. Nauzubillah. Ujian kita dengan kemaluan, mungkin dulu kita tak berkahwin, maka kita mungkin Nauzubillah, kemaluan itu digunakan cara yang salah. Anak-anak kita sekarang mungkin harapnya Allah lindungi mereka. Okey, anak-anak kita khususnya dengan kanak-anak semata-mata lah. Even kita sekalipun walaupun dah berkeluarga. Walaupun dah ada pasangan. Kita akan diuji. Bukan semata-mata ujian. Kita suka tengok perempuan cantik. Suka tengok apa-apa benda yang tak patut kita tengok. Ujian kita adalah kita dah mula tak suka pasangan kita. Ini masalah. Kita suka benda lain sedangkan kita diberi pasangan. Ini ujian ni. Kita dah tak ada rasa apa-apa dengan pasangan. Ini satu masalah besar bagi kita. Ya. Yeah. Mentang-mentang dah jadi orang masjid, mentang-mentang dah jadi orang ibadat, maka pada dia seksual ni dah tak penting. Eh tak. Minta maaf tuan-tuan eh kalau tuan-tuan eh, tak, tak suka tajuk ni sebab nampak tuan-tuan pun macam tawaduk sangat Ya. Eh. ya. Yeah. Rupanya dengan seksual, rupanya dengan kemaluan walladzina hum li orang yang jaga kemaluan ini boleh menyebabkan dia masuk syurga. So antara cara jaga kemaluan menerusi perkahwinan. Alhamdulillah, kita kahwin. Rupanya dengan kita bersama dengan pasangan, rupanya itu boleh bawa kita syurga. Okeylah, hari ini mungkin kita tetap sama sangat. Tapi bukan bermaksud seksual itu pada pada bersetubuh saja. Seksual itu adalah dengan menggembirakan pasangan. Nafkah batin ini bukannya persetubuhan semata-mata. Nafkah batin adalah bagaimana kita bergurau senda, menggembirakan, hilangkan stres pasangan. Ini nafkah batin. Hilangkan stres pasangan. Dan benda subjektif. Ada pasangan yang dia kita nak kena layan dia, pergi shopping dia okey. Maka dengan kita jalan shopping dengan dia tu, walaupun tak beli apa-apa jalan, kita layan je lah. Walaupun sebab bengkak-bengkak kaki kita, tapi itu yang gembira kan hilangkan stres dia. Itulah nafkah batin kita. Ada pasangan tak suka berjalan. Dia suka kemah rumah. Jadi dia boleh kemah rumah, susun atur, perabot, cantik-cantik. Jadi kita pun bantu dia apa semua. Kita pun tolong tak bagi sepah dekat rumah. Itu yang boleh hilangkan stres dia. Tapi dia kemah, kita buat sepah. Dia kemah, kita buat sepah. Dia stres. Ha, ini masalah. Ini ujian lah ni. Eh? Ha, dia dah kata lah abang baju jangan letak sini, letak sini. Kita tak lawan juga rule dia. Ha, masalah. Jadi rupanya simple je. Nak bagi, nak menangkan hati pasangan masing-masing ni. Jangan buat benda yang dia tak suka. Itu je. Jangan fikir seksual semata-mata. Yelah, sometimes kita mungkin dah kurang naluri seksual tu. Tapi bab menggembirakan pasangan sampai kiamat kena buat. Hmm. Kadang-kadang ada orang tengok mengada-ngada apa pak cik umur 70 80 pegang tangan. Eh, tak apa je pegang tangan itulah yang menggembirakan pasangan. Kan uh, mungkin tidur dah tak dah tak peluk-peluk sangat ialah maklumlah sakit belakang lah itu ini kan. Peluk lagi sakit pula. Uh, tapi bab lain dia akan cari jalan macam mana dia nak spend time sama-sama. So benda ni subjektif. Rupanya dengan kita menggembirakan pasangan, hilangkan stres pasangan ialah Salah satu cara hilangkan stres pasangan memang melalui persetubuhan. Memang melalui persetubuhan. Okey teman pula persetubuhan yang betul-betul sampai inzal. Eh, yang sampai climax. Ha, itu je boleh hilangkan stres. Itu dari sudut uh, biologinya gitulah. Tapi dalam dalam sudut yang lain menggembirakan hati, jaga emosi, layan pasangan dengan baik dan sebagainya, buat apa yang di, disukai avoid ataupun hindari benda yang tidak disukai. Jadi ini juga rupanya boleh jalan masuk ke dalam syurga. Okey, sebab tu dalam rumah tangga bersabar adalah perkara nombor satu dalam rumah tangga, sabar. Okey, benda nombor satu. Tak ada benda lain dalam rumah tangga ni melainkan sabar, sabar, sabar. Tak kira dia lelaki ke, itu juga dia perempuan ke, sabar ni kunci kebahagiaan rumah tangga. Wallahu a'lam. Jadi tuan-tuan sekalian, nak ingatkan diri dengan syurga, kita akan diuji dengan pasangan. Dulu tak kahwin lagi, diujikan dengan benda-benda luar ni lah. Dah kahwin, Allah bagi ke ujian lain pula. Dengan pasangan kita biasa-biasa saja, kita minat dengan orang kawan dekat tempat kerja. Eh, kita minat dengan tempat urut, kita minat dengan ini, kita minat dengan ini, pasangan kita biar. Na'udzubillah. Na'udzubillah eh. Kalau kita diuji dengan perkara ni Kita minta sungguh-sungguh dengan Allah Ya Allah bantu saya Ya Allah Tolong beri perasaan saya Supaya saya ada perasaan dengan pasangan saya Dan saya boleh hindari perasaan dengan yang bukan pasangan Kalau boleh kita baca ayat 21 surah Rum eh, Ayat 21 surah Rum ni Allah bagi tahu di antara tanda-tanda wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa bainakum mawaddata wa rahmah di antara tanda-tanda kekuasaan Allah iaitu dia menjadikan kamu berpasangan dan dengan berpasangan ada lelaki ada perempuan ini litas kunu supaya kita rasa cenderung dengan pasangan tadi walaupun kita mungkin dah dah apa mucut kita kita mungkin dah macet kita mungkin dah tak ada dah benda-benda nafsu seksual ni tapi kita harap kita ada kecenderungan bab-bab lain yang kita boleh happy dengan dia sampai mati litas kunu ni penting sakinah ni lah masuk ketenangan litas kunu ni kita rasa sakinah sakinah ni kita rasa tenang tengok pasangan tenang Suami balik rumah, balik masjid, kita happy dia balik. Bila dia tak ada, kita rindu. Ini tas kuno ni. Kalau kita balik, kita tengok rasa serabut, maka kita kena doa. Ya Allah, tolonglah jangan bagi aku serabut. Kadang-kadang ada pasangan yang dia trauma. Ya Allah, dia memang dalam kereta memang dia dah, Ya Allah, janganlah. Bila aku balik rumah, janganlah bagi ada benda yang spoil aku punya mood. Mana sampai macam tu eh. Dia minta. Hmm. Dia buat macam mana? Itu ujian dia. Okay? Ada orang ujian tak ada jodoh. Dia ni dah ada jodoh dah. Tapi jodohnya sentiasa menyakitkan hati. Hmm. Yang tak ada jodoh ni stres juga. Memang kebetulan rezeki jodohnya tak ada. Susah sangat nak kahwin. Ada orang macam tu. Tu tekanan hidup dia. Ada orang dah kahwin. Elok dah. Tapi ditekan pula dengan pasangan yang menyakitkan hati. Jadi kita harap kalau ayat 21 ni kita boleh baca. Allah bagi kita pasangan kita dah hilang kecenderungan dengan pasangan. Maka kita harap kita iktibas dengan ayat 21 surah Rom. Iaitu kita ada balik kecenderungan. Dengan kita cenderung dengan pasangan kita. Waja'ala bainakum mawaddata warahmah. Bila ada kecenderungan, maka Allah akan jadikan di sebalik kecenderungan itu. Mawaddah, perasaan belas dan juga kasih sayang. Dia tak boleh tengok. Mawaddah ni maksudnya dia tengok pasangan dia susah, dia tak boleh tengok susah. Dia akan happy kan orang tu. Ini maksud kasih. Daripada perkataan kasihan, dia tak boleh tengok orang tu susah, tak apa. Aku buat. Warahmah sayang. Dia tak boleh kehilangan orang tu. Jadi tuan-tuan sekalian, itu ujian dalam hidup kita juga. Antaranya menerusi naluri seksual ataupun kemaluan kita. So gunakan kemaluan dengan betul, hadapi ujian kehidupan rumah tangga dengan betul walaupun kadang-kadang dia bagi tekanan dalam hidup. So ingat kita facing lah tekanan itu, insya-Allah kita dapat syurga. Yang kelima, walladzina hum li amanatihim wa ahdihim raun. Yang kelima, antara perkara yang menekan hidup kita adalah tanggungjawab portfolio kita amanah kita. Sama ada amanah dalam keluarga, amanah tempat kerja, amanah jawatan-jawatan. Ini semua benda yang bagi kita stres. Tapi stres-stres pun kita yang nak benda tu. Jadi satu tanggungjawab, satu amanah yang besar. Dan benda tu memang bagi kita stres. Tapi oleh kerana kita nak fikir, stres itulah boleh bawa kita ke syurga, maka kita akan hadapi amanah dan tanggungjawab kita. Kita ada jawatan, Okay, kita diberikan amanah dekat tempat kerja kita. Kita kena settlekan semua benda-benda ni mengikut polisi syarikat. Kita ada eh, job scope kita. Kita ada JD, job description. Dan kita ada JO, kita ada job objektif yang kita kena achieve. Semua ni kita patuhi, semua ni kita jalankan sebagaimana kita sign kontrak dulu dalam aku janji kita bila kita diterima bekerja ataupun ni company kita sendiri apa amanah kita sebagai majikan kepada staff kita semua aa, maka kita laksanakan semua amanah tanggungjawab kalau kita pegang jawatan kuasa tertentu masjid ke pertubuhan ke apa-apa kita tidak selewing kita tidak mengkhianati amanah itu walaupun benda tu semua stressful memberi tekanan dalam hidup tapi dia tenang, dia sabar dia buat dengan betul maka perkara itu boleh bawa dia ke syurga. Dan yang keenam tuan-tuan, walladhinahum ala salawatihim yuhafizun. Yang keenam, menjaga solat. Orang-orang yang dia solat dan dia menjaga solatnya. Sekali lagi solat yang pertama pun adalah jalan syurga. Yang keenam pun Allah ingatkan lagi pasal solat. Allah suruh jaga, bukan suruh semayang je. Allah suruh jaga solat. Ulama sebut jaga solat ni maksudnya yang utama jaga solat Asar. Hafizu ala salawatikum was salatil wusta. Jagalah solat kamu dan solat pertengahan. Maka ulama bagi tahu solat pertengahan ni solat Asar. Antara solat yang susah nak dijaga khususnya bagi orang yang bekerja. Okey, batulah waktu balik, waktu jam dan sebagainya. Setengah ulama sebut sebelum saya tamatkan solat subuh dan juga isyak. Solat yang sangat penting untuk dijaga. Dan ini cabaran yang besar. Alhamdulillah kalau Allah rezekikan kita, kita mudah untuk solat subuh, maghrib uh, dan juga isyak. Solat subuh dan isyak khususnya semoga Allah mudahkan jalan kita ke syurga. Tapi seandainya inilah ujian kita. Solat lain okey. Subuh problem. Harapnya Allah bantu kita. Eh, supaya kita melepasi ujian tersebut. Jadi tuan-tuan. Dengan kita mengingatkan diri dengan syurga. Mengingatkan diri dengan semua kepayahan-kepayahan hidup ini. Kita akan dapat syurga. Yang syurga tu ada sungai. Syurga tu ada... Wildan, ada pelayan-pelayan, syurga tu ada nikmat-nikmat, Ma ma'ainun ra'at wala uzunun sami'at wala khatrun fi qalbin bashar. Syurga ni nikmat dia mata tak pernah tengok, telinga tak pernah dengar, kepala tak terfikir itu syurga. Maksudnya selagi kita boleh fikir syurga Itu bukan syurga Selagi kita nampak dalam dunia ni Kita rasa apa yang ada dalam dunia ni Kita nak dalam syurga Tuhan akan bagi yang lebih hebat Apa yang kita terfikir pasal dunia ni Selagi kita dengar cerita orang-orang kaya Kenikmatan hidupnya Aku nak jadi macam ni Syurga Tuhan akan bagi lebih lagi daripada tu Mata tak pernah tengok Telinga tak pernah dengar Fikiran tak pernah terfikir Itu syurga jadi tuan-tuan nak dapat benda yang luar biasa ini Kita perlukan komitmen yang sangat luar biasa Semoga Allah bantu kita tuan-tuan Walaupun Allah beri kita kesedihan, kepayahan dalam hidup Ingatkan diri dengan syurga dan, dan ingat syurga kita kena ada effort Untuk buat enam perkara tadi Dan insya Allah Allah akan mudahkan kita jalan ke syurga insya Allah. Jadi untuk malam ni kita berhenti kat situ lah Okay bahagiakan diri kita dengan mengingati syurga dan tak cukup dengan ingat sahaja kita kena buat perkara-perkara yang boleh bawa kita ke syurga wallahu a'lam minta maaf ah salah silap subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu alla ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh